Malam ni saya akan detox sebuah kereta dan kita akan tengok selepas ini. Tetapi sebelum tu jangan lupa untuk subscribe dan follow FB page ini. Jom! Okay, dengan penggunaan detox, saya amat berpuas hatilah dengan pickup yang lebih ringan untuk mencapai 100 speed 100. Okay, Grand Rivina hose vacuum ni dekat belakang ni. Ini dia punya hose.